Malaysia adalah sebuah negara yang majoritinya 64% masyarakat Melayu dan Islam. Konsep Madani menganjurkan kesederhanaan amat relevan untuk sebuah masyarakat majmuk. Pahaman radikalisme, fanatik dan pelampau agama hanya menyebabkan perpecahan dan persekitaran. Agama Islam tidak wajar dijadikan alat dan perkakas kepada kepentingan parti politik. Gandingan Anwar dan Zahid amat ideal dengan tuntutan umat Islam di Malaysia. Antara insentif yang diumumkan demi mempertahankan kepentingan agama Islam ialah sebanyak RM600 secara one-off diberikan kepada para imam Bilal, Tok Siang, Noja, Marbun, Guru Kafa dan Guru Takmir. Menyediakan kursus TVET untuk pelajar tahfiz. Menerbitkan semula himpunan hadis 40 Imam Nawawi untuk diedarkan ke seluruh sekolah. Menganjurkan majlis ilmu madani untuk menarik minat golongan muda mendalami agama Islam. 10 ma'ahad tahfiz bakal dijadikan ma'ahad tahfiz TVET. Menghimpunkan 23,000 hufaz dari seluruh negara bagi menyempurnakan 1,000 kali khatam Al-Quran. Melancarkan dasar pendidikan tahfiz negara DPTN 2.0. RM2 juta disalurkan kepada Yayasan Gabungan Persatuan Institusi Tahfiz Al-Quran Kebangsaan. Kesemua ini akan memanfaatkan kepada hampir 8 juta umat Islam di Malaysia. Ia dilakukan dengan penuh tekad dan keazaman demi ummah. Umat Islam lebih terjamin di bawah pendekatan Kerajaan Madani. Segala amalan politik fitnah, rasisme, kafir mengkafir sewajarnya.